Nufam juga tidak percaya guruh di Rumah Putih. Badan Kakitangan Industri Penerbangan Kesatuan Kebangsaan Anak Kapal Kabin Malaysia Nufam mempertikaikan kewajaran kerajaan membeli tambahan pesawat penumpang yang diumumkan oleh Datuk Seri Najib Razak semasa lawatannya ke Rumah Putih baru-baru ini. Pada 12 September lalu, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak membentangkan beberapa cadangan kepada Presiden Amerika Syarikat Donald Trump. Nombor satu, kami mahu membantu kamu dalam bentuk pengukuhan ekonomi Amerika Syarikat, katanya dalam pertemuan di Rumah Putih. Thank you very much, Mr. President, for your invitation for me and members of my delegation to meet with you at the White House. I want to say that we come here with a strong value proposition to put on the table. Number one, we want to help you in terms of strengthening the U.S. economy. I come with three specific proposals. Number one, we intend to increase the number of Boeing planes to be purchased by MAS. We are committed to 25 planes of the 737 MAX 10 plus 8 787 Dreamliners. And there is a strong probability, not possibility, probability that we will add 25 more 737 MAX 10 in the near future. So within 5 years, the deal will be worth beyond $10 billion. That's one. We will also try to persuade AirAsia to purchase GE engines. Najib juga memberitahu Trump Musk akan membeli 25 pesawat Boeing 737 dan 8 pesawat 787 Dreamliners dan mungkin akan membeli 25 lagi pesawat 737 pada masa depan. Tawaran itu katanya bernilai lebih $10 billion bersamaan RM42 bilion dalam 5 tahun. Berikutan dengan itu, Boeing dan Malaysia Airlines menandatangani memorandum persefahaman untuk membeli 16 pesawat penumpang, iaitu 8 787 Dreamliners dan 737 MAX di Washington, D.C. lapor bernama 13 September 2017. Nufam bimbang rancangan Malaysia Airlines untuk membeli pesawat penumpang tambahan akan membawa kepada lebih banyak masalah keuangan kerana syarikat itu mungkin tidak mampu bertahan dengan beban pengeluaran atau perbelanjaan overheadnya. Membeli pesawat baru tidak menjamin syarikat penerbangan itu akan berjaya jika perbelanjaan overheadnya dilihat tidak terurus, kata Setiausaha Agong Muhammad Akram, lapor Free Malaysia Today 19 September 2017. Beliau menjelaskan lebih banyak pesawat bermakna laluan baru dan lebih banyak pekerja, tetapi Musk didakwa terlebih pekerja dan membuang 6,000 pekerja 2 tahun lalu. Beliau juga berkata ribuan pekerja menderita akibat masalah keuangan dan dakwaan salah urus syarikat itu. Mereka mengadu tentang kekurangan tenaga manusia walaupun terdapat kenaikan gaji dan allowance dalam 3 tahun kebelakangan ini. Tetapi syarikat penerbangan itu pula sibuk membeli belah pesawat baru. Tidak sampai 3 tahun selepas pengurangan tenaga kerja dilakukan dan kini mereka berbelanja lebih untuk membeli lebih banyak pesawat, katanya. Beliau menggesa Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak bertemu kakitangan syarikat itu sendiri, bukannya mendapatkan satu sisi cerita sahaja. Kerajaan perlu mendengar masalah pekerja juga, bukannya melakukan apa yang dirasakan betul dengan tergesa-gesa, katanya. Akram juga mempersoal jika Malaysia Airlines sudah menjana keuntungan selepas kerajaan menyuntik RM6 bilion ke syarikat itu. Beliau ingin tahu ke manakah destinasi pesawat itu kerana badan pekerja Musk itu tidak mendengar mengenai sebarang destinasi atau laluan baru untuk pesawat itu. Walaupun ianya perkara baik untuk melihat Malaysia Airlines bangkit semula, tetapi seperti yang dikatakan, terlalu awal untuk mencurah air dalam tempayan walaupun guruh baru berdentum, katanya. Ketua Pegawai Eksekutif Malaysia Airlines, Peter Bilieu, dikatakan berminat membeli pesawat A330neo Airbus dan sedang mempertimbangkan mengenai harganya.
Berdasarkan pendapat terus terang daripada pihak Kesatuan Kebangsaan Anak Kapal Kabin Malaysia ini, rakyat juga ingin tahu adakah pembelian pesawat penumpang secara tergesa-gesa ini sebenarnya satu keperluan atau hendak mengampu Donald Trump. Kerajaan yang diterajui UMNO Barisan Nasional enggan mendengar suara pekerja kerana pemimpin mereka angkuh bahawa pengundi boleh digula-gulakan dengan janji pembangunan dan BRIM. Jom Channel mengajak kaum pekerja di seluruh negara berfikir dengan penuh keinsafan dan jawab soalan ini. Siapakah yang akan terus menderita jika kerajaan yang zalim ini dibiarkan terus memerintah?